Terus terus. Bismillah. Terus terus terus. Bismillah. Track. Track bro, strike bola nak. Ayuh. Dan. Ayo, ram. Ani mai lagi nak situ naru ah dari dengas tu. Oh, apa? Bola nak.
Itu si rumunda. Bendur ni. Nembis lelong. Damu repot tak yo pak lawak mana ni? Sudah. Kan dengar rumah. Oh, taksi mana? Taksi mana sih? Tapi tak mau ini kemana rok miore 20 kilo. Dia tuli bayangkan mana ke dia. Dia sawi, lima sawi. Mak putih sawi, nak patengan. Apa kan puasa? Iya. Mak miore. Kan tak minta raro. Tembus. Tembus. Naru-naru aja cok lasu. Tapi anu makasawi. Makasawi. Ini berasolana.